Dalam sejahtera, terima kasih kerana memilih TV1 Nasional 8. Saya Aydin Tuh. Dan saya Hazel Desmond. Berikut paparan utama malam ini. Pedofilia penilaian psikologi terhadap mangsa. Sijil untuk lulusan matrikulasi. Polis Diraja Malaysia PDRM berpendapat hukuman penjara seumur hidup ke atas pedofil warga Britain Richard Harkles timpal dengan jenayah yang dilakukan. Dalam satu kenyataan, pengarah Jabatan Siasatan Jenayah PDRM Datuk Sri Muhammad Saleh berkata, berdasarkan penghakiman oleh Hakim Peter Rook, jenayah dilakukan Harkle memusnahkan masa depan kanak-kanak. Sehubungan itu, PDRM menerusi kerjasama agensi anti-jenayah kebangsaan NCA dan Kementerian Pembangunan Wanita akan terus berusaha untuk mengesan kanak-kanak yang menjadi mangsa hakel. Ia bagi memberi khidmat psikologi sekiranya diperlukan keluarga mangsa. PDRM juga memohon kerjasama dan sokongan semua pihak dalam memberi kerjasama kepada pihak polis untuk melaksanakan apa jua tindakan terbaik demi kepentingan kanak-kanak terlibat. Dalam perkembangan sama, Kementerian Kesihatan sedang menimbang untuk menghantar pakar psikologi kanak-kanak untuk membuat penilaian ke atas mangsa pedofil sejauh mana ia melibatkan mereka. Menterinya, Datuk Sri Datuk S. Subramanian berkata penilaian itu akan dijalankan dengan teliti bagi mengelak trauma. Menurut beliau, penilaian itu lebih berbentuk memberi sokongan supaya mereka dapat mengatasi masalah ini. Dan ditanya sama ada Kementerian Kesihatan mengetahui siapakah mangsa-mangsa tersebut. Datuk Seri Dr. Subramania mengesahkan sebahagiannya telah dikenal pasti. Ya undang-undang yang mengawal hak kanak-kanak akan dipindah dan setakat ini perkara mengenainya sedang diteliti. Menteri di Jabatan Perdana Menteri yang memegang portfolio undang-undang Nancy Shukri mengulas mengenai jenayah pedofilia. I was shocked because it happened in Malaysia. Ya yeah, so um i think uh, that that would would trigger us to be more strict in terms of our uh, in terms of um, uh, getting laws to be to be um, to be um, uh, what called to be regulated. Serentak dengan itu beliau menasihatkan pemilik rumah anak-anak yatim serta mereka yang terlibat dengan sektor pendidikan kanak-kanak lebih berhati-hati ketika mengambil individu sebagai guru atau sukarelawan. Laporan yang disiarkan juga menyatakan perwatakan pesalah yang mesra membuatkan kanak-kanak rapat dengan tertuduh menyebabkan kanak-kanak tidak dapat membezakan antara kebaikan dengan jenayah yang dilakukan. Huckle dijatuhi hukuman penjara seumur hidup selepas mengaku bersalah atas 71 pertuduhan kerana melakukan penderaan seksual terhadap kanak-kanak di Malaysia. Beralih ke perkembangan lain, Menteri Besar Kedah Datuk Sri Ahmad Basar Mahab Hanifah selesai menjalani pembedahan kecil akibat komplikasi usus di Hospital Pulau Pinang awal pagi tadi dan berada dalam keadaan stabil. Menurut setiausaha politik Menteri Besar Kedah Datuk Saiful Hazizi Zainal Abidin, Datuk Seri Ahmad Bashar menjalani pembedahan kira-kira 10 malam tadi dan selesai 3 pagi tadi. Keadaan kesihatan beliau positif dan dinasihatkan doktor untuk berehat. Datuk Seri Ahmad Bashar dikejarkan ke KMC Sabtu lepas selepas pitam ketika menghadiri satu mesyarat di Alostar. Beliau disahkan mengalami komplikasi usus dan dipindahkan ke Hospital Pulau Pinang petang semalam bagi mendapatkan rawatan susulan. Mulai tahun ini semua lulusan program matrikulasi di bawah kendalian Kementerian Pendidikan akan dianugerahkan sijil matrikulasi seperti lepasan tingkatan 6 atau setarafnya. Menteri Pendidikan Dato' Sri Maziz Khalid berkata ia bertujuan memudahkan mereka untuk memohon pekerjaan. Jelas beliau keputusan tersebut dibuat selepas mengambil kira pelbagai kecemerlangan yang dicapai oleh program itu. Keputusan itu hanya terpakai kepada lulusan matrikulasi bermula tahun ini manakala pengeluaran sijil akan dilakukan oleh kementerian sendiri. Itu akan di akan di di, di bentangkanlah oleh kementerian kepada pihak uh, JPA. Uh, dari segi uh, proses bagaimana uh, apa nama Uh, pengiktirafan itu dibuat. Telah sekarang ini dalam masih dalam uh, kira saya ingat dah uh, proses ni dah lebih dari satu tahun lebih dah uh, metrik bawa dengan uh, JPA kan. Program matrikulasi telah diiktiraf di peringkat antarabangsa dan para pelajar boleh melanjutkan pengajian di universiti berprestij luar negara. Sebagai contoh, lulusan matrikulasi bukan sahaja diiktiraf oleh badan pengiktirafan antarabangsa iaitu Edexcel Foundation United Kingdom malah turut diterima masuk secara terus ke universiti-universiti ternama di dunia. Datuk Seri Mahazir ditemui media selepas lawatan kerja ke Kolej Matrikulasi Kedah di Changlun yang melibatkan 1,600 pelajar. Program matrikulasi KPM telah menghasilkan lebih dari 300,000 pelajar yang telah berjaya melanjutkan pengajaran pengajian ke IPT di dalam dan luar negara. 82 ahli Dewan Undangan Negeri Adun mengangkat sumpah pada persidangan pertama penggal pertama Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak ke-18. Ketua Menteri yang juga Adun Tanjung Batu, Datu Tan Sri Adnan Satim mengetuai, mengetuai senarai Adun yang mengangkat sumpah di hadapan Speaker Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nasa. Ini diikuti oleh ketiga-tiga timbalan Ketua Menteri iaitu Adun Bukit Saban Datuk Amar Douglas Ugambas, Adun Balih Tan Sri Datuk Amar Dr. James Jemut Masing serta Adun Satok Datuk Amar Abang Johari Tong Oping dan Adun yang lain. Majlis berlangsung di bangunan Don Petra Jaya Kuching. Dun Sarawak terdiri daripada 72 wakil barisan nasional termasuk calon langsung 7 DAP dan 3 PKR. 1.8 juta ringgit telah diperuntukkan bagi melaksanakan 9 projek jalan ladang dalam kawasan Parlimen Sungai Besar tahun ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Nancy Shukri yang memangku jawatan Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi turut memberitahu dua projek jalan ladang telah disiapkan sepenuhnya di kawasan Parlimen itu menerusi perbelanjaan RM375,909. Ya, di kawasan Parlimen Sungai Besar terdapat 3,127 pekebun kecil sawit persendirian yang mengusahakan ladang sawit seluas 5,861 hektar menjadi hasrat kerajaan untuk memastikan kira-kira 600,000 pekebun kecil komoditi di seluruh negara mencapai pendapatan isi rumah sekurang-kurangnya RM5,270 ringgit sebulan menjelang 2020 bagi mencapai sasaran itu pelbagai bantuan dan insentif telah disalurkan kerajaan bagi bantu pekebun kecil meningkatkan produktiviti serta pendapatan mereka meliputi pelbagai jenis komoditi terdahulu majlis perasmian program hello commodity hening seketika apabila skrin putih Atas pentas memaparkan video khas memperingati bekas timbalan Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi Alayahan Tan Sri Noriah Khasnon yang terkorban dalam nahas helikopter di Sebuah Sarawak Mei lepas. Ketiga hakiat Alayahan Tan Sri Noriah cukup sinonim dengan program-program turun padang Anjuran Kementerian Berkendaan termasuk program Hello Komoditi Sungai Besar yang telah diadakan pada tahun 2014 dan 2015. Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Dato Aziz Ma Ahmad Don turut turun padang beramah mesra dengan masyarakat setempat di Parlimen Sungai Besar dan mengakui maklum balas positif mengenai BND diterima. Ini memandangkan penduduk yang majoritinya golongan petani dan nelayan mengakui telah banyak menerima sumbangan dan bantuan kerajaan. Kalau kita nak menengok hasil, misalnya, dia adalah melegahkan mereka. Kerana uh, mereka ini memerlukan. Jadi, kita dapat bantu mereka sedikit-sedikit ini -sedikit, dapat melegahkan kehidupan mereka seharian untuk membeli barang-barangan keperluan mereka dan sebagainya. Beliau sebelum itu menyertai program turun padang dan penyerahan bantuan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat di Sungai Besar. Pada majlis ini, 30 penerima bantuan tetap JKM menerima sumbangan masing-masing. Terima kasih ya. Pasal saya bendang tak ada, kebun tak ada. Suami meninggalkan saya dah 12 tahun. Saya tak ada daya upaya kaki sakit. Saya Nuria kebun tinggal, saya mau nangis. Dia yang bantu saya dulu. Iyalah, pasal dia yang bantu saya dalam urusannya saya. Kalau tidak saya entah macam mana. Bantuan yang disalurkan bukan sahaja meringankan beban kumpulan sasar, tetapi juga komitmen kerajaan untuk terus membela nasib rakyat. Pembinaan Klinik Kesihatan Simpang 5 di Sungai Besar antara usaha kerajaan persekutuan menyediakan perkhidmatan kesihatan terbaik kepada hampir 10,000 penduduk di kawasan itu. Dan klinik itu mampu mengurangkan kesesakan di tujuh klinik kesihatan sedia ada di daerah Sabak Bernam sebanyak 30%. Wartawan Samsia Samsi ada laporannya. Klinik Kesihatan Simpang Lima memulakan operasi perkhidmatannya kepada masyarakat setempat sejak 1 Jun lalu. Projek kerajaan persekutuan yang diluluskan dalam Rancangan Malaysia ke-9 itu bermula sejak 2009 telah disiapkan dan diserahkan Jabatan Kejejeraya kepada Kementerian Kesihatan pada 16 Februari lalu mampu menampung kira-kira 400 pesakit luar setiap hari. Klinik berharga 30.8 juta ringgit itu menyediakan perkhidmatan di bawah skop jabatan pesakit luar termasuk kecemasan, perkhidmatan kesihatan ibu dan anak serta perkhidmatan remaja, dewasa dan warga emas. Perkhidmatan lain seperti makmal, farmasi, perkhidmatan radiologi serta perkhidmatan pergigian turut disediakan. Ia juga menempatkan seorang pakar pergigian periodontik bagi meningkatkan kesihatan gigi penduduk setempat. Malah klinik kesihatan Simpang 5 menjadi satu-satunya klinik kesihatan yang menyediakan perkhidmatan imbasan X-ray selain hospital Tengku Ampuan Jemaah Sabak Bernam. Bangga lah kan ada tempat sendiri, ada klinik yang besar macam ni. Lagi pun tengok selesa keadaan dia semua okey lah. InsyaAllah lah, dah ada sini semua kemudahan semua dah ada kan. Elok datang sini aje lah. Tak payah nak pergi jauh-jauh lagi. Ah ha, klinik baru ni pertama kali lah saya datang. Rasa macam nampaknya macam selesa sikit lah daripada tempat lama kan. Ha, lepas tu dah rasa perkhidmatan dia cepat sikit lah daripada yang sebelum-sebelum ni kan. Ha. Keistimewaan klinik kesihatan itu ia beroperasi dengan mengaplikasikan konsep doktor keluarga iaitu satu doktor, satu keluarga. Konsep itu mampu meningkatkan kualiti kesihatan masyarakat setempat apabila pencegahan, pengesanan awal penyakit dan rawatan dapat dilaksanakan dengan sistematik dan berkesan. Pembinaan klinik kesihatan ini merupakan satu keperluan jangka panjang dalam menyediakan kemudahan kesihatan yang lebih baik khususnya kepada rakyat di Parlimen Sungai Besar bagi memenuhi permintaan yang semakin bertambah. Samsia Samsi, TV1. Dia beralih ke Kuala Kangsa. Calon BN Dato Datin Mastura Muhammad Yazid bukan calon paksaan. Naib Presiden UMNO, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi sekali lagi menafikan dakwaan timbalan pengurusi Parti Amanah Negara Perak, Datuk Seri Muhammad Nizar Jamaluddin yang mendakwa Mastura dipaksa UMNO menjadi calon BN bagi PRKK Kuala Kangsa. Saya terlibat mengumumkan sama beliau dan sebelum itu saya berjumpa dengan beliau tanya anak-anak beliau tidak ada paksaan. Eh? ini reverse psychology oleh mereka tahu, uh, jadi memanglah orang yang cakap tu dia tidak tahu bahawa perjumpaan itu dan persetujuan itu adalah daripada diri calon kenaan dan tidak ada paksaan Tanpa beliau calon tidak boleh turun, berkempen juga sudah tidak menjadi isu lagi. Perkara ini telah diperjelas Mufti Perak Datuk Harusani Zakaria dan tindakan Datin Mastura sebagai menghormati syariat yang telah ditetapkan dalam Islam. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid yang melawat pusat daerah mengundi PDM Kenas di Kuala Kangsa yakin parti yang bertanding dalam pilihan raya kecil Parlimen Kuala Kangsa ini dapat mengamalkan kematangan politik dan tidak menggunakan isu-isu sensitif bagi meraih undi. Pada majlis itu, beliau turut mengumumkan kelulusan peruntukan RM200,000 bagi pembinaan Dewan Orang Ramai di kawasan itu. Ya, dalam pada itu, anak sulung kepada Datin Mastura Wan MA Astawan Muhammad Khairul Anwar, nifatkan pengalaman menjalankan tugas berkempen bagi pihak ibunya, ibunya bagi PRK Kuala Kangsa sebagai amat luar biasa. Beliau bersama tiga lagi adiknya menggalas tanggungjawab itu berikutan tempoh idah ibunya. Walaupun ada kalanya berdepan dengan emosi mengenangkan ayahnya, Datuk Wan Khairul Anwar Wan Ahmad, namun beliau menjadikan arwah ayahnya sebagai pembakar semangat untuk memastikan kemenangan BN. Dia dari segi macam ada masa dia boleh, ada slot kosong dia boleh tu dia mesti tak akan duduk diam punya. Dia mesti akan melakukan sesuatu. So kami sebagai anak-anak tu dah biasa melihat dia selalu ke sana ke sini dan bagi kami ni kalau dia boleh lakukan kenapa anak-anak tidak boleh lakukan benda sama. Ya, yeah, so tidak menjadi masalah bagi kami. Kelesuan tu letak kat belakang dia. Untuk orang Kuala untuk menangkan raya ini untuk uh, untuk kebaikan orang Kuala. Wan Wan Emir Astar berkata demikian selepas mengunjungi rumah keluarga Ahmad Sohin Arbi di Kampung Kubang Udang, Manung yang turut disertai dua lagi adiknya Wan Iskandar dan Wan Muhammad Amar. Dalam pada itu, Wan Emir Astar berkata sepanjang berkempen, beliau menerima maklum balas positif daripada masyarakat setempat, terutama semasa beliau dan adik-adiknya berkempen dari rumah ke rumah. Menurutnya, selain berkongsi masalah, penduduk terus mengharapkan BN meneruskan legasi perjuangan alayarham Datuk Wan Khairul Anwar membangunkan Kuala Kangsa dengan lebih pesat lagi. Dua lelaki menyerah diri di ibu pejabat polis daerah Kuala Kangsar dan mengakui mereka adalah juruterbang para glider yang sedang dicari. Kedua-duanya menyerah diri bersama kelengkapan para glider kira-kira 10.30 malam semalam. Jurucakap polis ACP Syarul Anwar Abdul Latif dalam satu kenyataan media menjelaskan pihak polis telah membuat tangkapan serta merampas peralatan yang dibawa oleh kedua-dua lelaki berkenaan. Keterangan telah diambil dan mereka telah dibebaskan dengan jaminan polis. Bagaimanapun siasatan masih diteruskan. Semalam polis dalam kenyataannya menyebut laporan diterima berhubung dua buah paraglider yang berlega-lega di ruang udara semasa proses penamaan calon. Paraglider berkenaan dilaporkan mendekati ruang udara di kawasan Dewan Jubli Perak, Kuala Kangsar. Siasatan awal juga mendapati tiada sebarang kelulusan penerbangan paraglider dikeluarkan oleh pihak Jabatan Penerbangan Awam. Pengundi dalam kawasan Parlimen Kuala Kangsar dinasihat membuat semakan daftar pemilih bagi memastikan mereka berada pada kod lokaliti pusat mengundi yang betul. Ini kerana pejabat Suruhanjaya Pilihan Raya SPR Negeri Perak telah melakukan urusan belah bahagi bagi membetulkan kedudukan beberapa lokaliti pusat mengundi. Terdapat 25 pusat daerah mengundi dalam Parlimen Kuala Kangsar dengan 71 saluran mengundi. Menurut pengarah negeri Ahmad Adli Abdullah, 4,800 pengundi terlibat dalam urusan belah bahagi itu. Perkara itu telah diwartakan pada 29 April 2016 dan dipamerkan kepada umum pada 6 Mei 2016 di bawah Perkara 5, Seksyen 7 Akta Pilihan Raya. Pembentulan lokal ini Uh, melibatkan perubahan pusat mengundi uh, bagi pemilih pemilih berkenaan. Yeah. Jadi kita harap sangatlah kepada pemohon pengundi uh -huh. uh, apa ni pengundi-pengundi yeah. atau pemilih-pemilih ni buat semakan uh -huh. Supaya uh, nanti diingatkan dia masih lagi mengundi di Tumpat. pusat mengundi lama. Uh -huh. uh, sedangkan kali ni ada berubah sikit. Bertukar. Mungkin bertukarnya uh -huh. uh, mungkin lebih dekat uh -huh. daripada pusat mengundi sebelum ni. Betul betul. Dan, uh, Ahmad Adli ditemui RTM selepas bersiaran bersama per FM di studio mini RTM di Kuala Kangsar. Selain nerusi laman sesawang SPR, pengundi juga boleh membuat semakan di kaunter-kaunter SPR seperti di Arena Square, stesen bas, rancangan perumahan awam RPA4 dan kaunter berhadapan pejabat pos Manung. Kerajaan komited untuk memastikan kedudukan hutang tidak melebihi paras berhemat 55% daripada keluaran dalam negara kasar KDNK. Kementerian Kewangan dalam satu kenyataan hari ini berkata, artikel yang disiarkan oleh Nikkei ASEAN Review pada 3 Jun 2016 berkaitan kedudukan hutang negara didapati tidak berasas. Hingga akhir 2015, hutang kerajaan persekutuan yang merangkumi hutang domestik dan hutang luar pesisir mencatat RM630.5 bilion ringgit atau 54.5% daripada KDNK. Daripada jumlah ini, 97% adalah hutang domestik. Manakala bakinya adalah hutang luar pesisir. Oleh itu, pendedahan terhadap risiko pertukaran mata wang asing adalah rendah. Kedudukan hutang kerajaan persekutuan dijangka terus berkurangan kepada sekitar 53% daripada KDNK pada 2016. Ini berikutan langkah pengukuhan fiskal yang berterusan dan pindahan sebahagian hutang berkaitan skim pinjaman perumahan penjawat awam kepada Lembaga Pembiayaan Perumahan Sektor Awam. Defisit kerajaan persekutuan pada tahun 2015 mencatat 3.2% daripada KDNK dan dijangka terus berkurangan kepada 3.1% pada tahun 2016. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Datuk Ahmad Zaid Hamidi menerima kunjungan hormat Menteri Keselamatan Awam Vietnam, Senior Lieutenant General Tolam di Perdana Putra Putrajaya. Tolam yang dilantik ke jawatan itu April lalu kini dalam rangka lawatan ke negara-negara ASEAN. Malaysia, negara pertama yang dikunjungi beliau. Pertemuan berlangsung hampir sejam. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid menyifatkan kunjungan tolong sebagai satu penghormatan kepada Malaysia. Terutama selepas kedua-duanya menandatangani MOU kerjasama dalam mencegah dan memerangi jenayah rentas sempadan pada Oktober tahun lalu. Dalam pada itu, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid yang juga Menteri Dalam Negeri berkata, rakan sejawatnya itu turut menyatakan komitmen untuk memberi kerjasama kepada negara ASEAN lain dalam isu tuntutan bertindih ke atas wilayah di Laut China Selatan bagi mengelakkan sebarang masalah. Pendirian Malaysia juga adalah sama iaitu berpegang kepada kod tata laku COC di Laut China Selatan dan juga prinsip persamaan ASEAN. COC merupakan deklarasi yang ditandatangani pada tahun 2002 oleh 10 negara anggota ASEAN serta China. Alhamdulillah Hazel, Nasional 8 berakhir di sini. Visual kunjungan timbalan Perdana Menteri di Bazar Ramadan Arena Square di Kuala Kangsa menutup paparan malam ini. Saya Ivan Toh. Saya Hazel Desman. Salam hormat.